Hello, Assalamualaikum semua. Bertemu kembali di Rosni Bahari Channel. Hari ini resepi kita adalah coklat cookies Lot of chocolate inside Banyak coklat dia Budak-budak sangat suka. So yummy So mari kita bermula Okey, kita pergi kepada bahan A dulu Kita perlukan dark chocolate compound. Terpulang kalau nak guna milk compound pun boleh vanilla, minyak jagung, butter dan garam. Itu bahan-bahan A. Sementara itu bahan-bahan B, bahan-bahan yang perlu diayak tepung, serbuk koko, gula, aisin Kemudian ayak semua bahan-bahan yang perlu diayak tadi, tepung, serbuk koko dan juga gula aisin ayak bersama. Okey, ayak juga garam senang nanti sekali. Okey, dah selesai, kita tepikan dulu Kita gagaulah sekejap supaya dia nak serata Kemudian kita tepikan dulu. Okey, setelah air mendidih, kita masak coklat dengan double boil Masukkan coklat, butter dan minyak Gaul hingga semuanya cair Okey, bila sudah cair begini matikan api Bila sudah cair begini, matikan api Okey, masukkan juga vanila di dalam coklat tadi. Yang gaul seperti. Kemudian masuklah tepung yang kita adunan ni dalam tepung yang kita dah ayak tadi Masukkan semua dan gaul seperti Masukkan semua. Terus saja kacang. Okey, kemudian kita akan dapat adunan seperti ini Kemudian bolehlah kita bentuk sekarang Jangan tempatkan macam tu. Kemudian tabur kacang dan meniup di atas Kemudian bakar pada suhu 160 lebih kurang 25 minit je. Okey, dah masak Kemudian potong sewaktu dia masih panas Sebab kalau dia dah sejuk nanti dia garing, dia akan pecah So sekarang kita dah potong Okey, kita dah potong begini Tunggu sejuk baru boleh keluarkan Okey, so sekarang biskut coklat kita dah siap dah masak Oh, dia dah boleh dihidang Rasa dia sangat sedap seperti makan coklat Rangup dan memang menjadi kesukaan anak-anak So, terima kasih kerana menonton Selamat mencuba. Jangan lupa like, comment, subscribe and share. Okay, bye.